Kejohanan Regata Antarabangsa Diraja Langkawi 2019. Selepas berdepan masalah teknikal semalam yang menyebabkan wakil negara Uranus berada di kedudukan tercorot, saingan petang tadi Uranus berjaya mempamerkan aksi cemerlang dalam kategori utama racing, meraih kedudukan ketiga dalam dua aksi perlumbaan. Untuk rapatkan kedudukan tu, orang kata kami cuba sebab kami ada tiga DNF, mana semalam dua kali start, semalam satu kali start bang. Semalam sekali ketat, yang ni ada sekali yang kami tak boleh nak finish. Jadi kedudukan kami tu agak teruk tu. Dia pun dah dapat cover dengan dua position nombor tiga kan. Tapi yang untuk yang seterusnya, hari yang seterusnya kami saya kena maintain at least nombor dua atau nombor tiga, nombor dua atau nombor tiga. Karena saya tak boleh bawah daripada situ. Kalau tak, saya tak dapat nak maintain position nombor tiga tu. Bagaimanapun, pasukan Uranus masih kekal di kedudukan tercorot keseluruhan kategori racing, mengumpul 17 mata penalti meskipun mempamerkan persembahan baik di dalam dua perlumbaan hari ini. Apapun, pasukannya tetap optimis untuk memberikan persembahan yang terbaik bagi memperbaiki kedudukannya. Saingan hari ini menyaksikan tiga perlumbaan berlangsung, menyaksikan tim Hollywood mengekalkan kedudukannya di tangga teratas dengan mengutip 4 mata penalti. Pasukan Thailand THA-72 pula di kedudukan kedua dengan 8 mata. Dua lagi pasukan negara, SCS Janda Baik dan Zuhal berada di kedudukan ketiga dan keempat, masing-masing mengumpul 14 dan 15 mata penalti.